Hai sahabat semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi kita di kali ini bersama saya Puan Dila di sini. Kali ini saya nak tunjukkan bagaimana cara nak mengait crochet square yang simple ini untuk anda yang baru belajar mengait. Simple je, hanya menggunakan double crochet dan slip stitch sahaja. Untuk bahannya, saya menggunakan benang akrilik brand Nona buatan Malaysia. Okey, saya gunakan warna kuning, warna pink, warna hijau. Untuk jarumnya pula saya menggunakan jarum bersaiz 2.5mm. Okey, jom kita start. Okey, pertamanya kita gunakan benang berwarna kuning dulu. Mula-mula kita buat magic ring. Seperti biasa, buat magic ring. Kemudian kita buat chain sebanyak 3. 1, 2, 3. Kemudian kita buat double crochet sebanyak 4. Okey, yang ini dikira 1. Kita buat double crochet. 2, 3, 4. Kemudian kita buat chain 2 1, 2. Buat lagi double crochet sebanyak 4. 1, 2, 3, 4. Okey, tambah chain 2. Buat lagi double crochet sebanyak 4. 1, 2, 3, 4. Chain lagi 2. Kemudian sambung lagi double crochet sebanyak 4 lagi. 1, 2, 3, 4. Okey, kemudian kita tarik benang dia dulu. Tambah chain 2. Kemudian slip stitch. Okey, kita matikan dia. Potong benang. Kemudian tarik. Okey, kita tarik biar kemas. Kemudian kita sorokkan benang di belakang. Okey, begini. Kemudian kita tukar benang yang warna pink pula. Okey. Kita buat chain sebanyak 3. 1, 2, 3. Kemudian buat double crochet sebanyak 4. 2, 3, 4. Kemudian chain sebanyak 2. Kemudian di lubang yang sama, kita buat lagi 4 double crochet. 1, 2, 3, 4. Kemudian di sini kita buat 1 chain.
Kemudian di lubang yang seterusnya kita buat double crochet lagi 4. 1 2 3 4. Chain 2, 4 lagi double crochet. 1 2 3 4. Seperti macam ni. Kita tambah lagi chain 1. Di lubang yang seterusnya buat lagi double crochet sebanyak 4. 1 2 3 4. Kita buat sehingga habis. Okey, bila dah cukup satu keliling, kita buat chain 1, kemudian kita slip stitch. Okey. Kita matikan benang. Potong. Okey, lihat. Cantik jadinya. Kemudian kita sorokkan benang di belakang supaya dia tak ke depan. Itu. Kemudian kita tukar lagi benang yang berwarna hijau. Okey. Kerja sebelumnya kita buat chain sebanyak 3. 1 2 3. Kemudian double crochet sebanyak 4 lagi. 2 3 4. Kemudian chain sebanyak 2. Di penjuru, setiap penjuru kita kena buat chain sebanyak 2. Kemudian tambah dengan double crochet lagi 4. 2 3 4. Chain 1. Kemudian di sini double crochet lagi 4. 1 2 3 4. Chain 1 lagi di penjuru ni, masuk penjuru ni 4 lagi double crochet. 2 3 4. Chain 2, double crochet lagi 4. 1 2 3 4. Okay, chain 1, double crochet lagi 4. 2 3 3 4. Okey, kita buat sehingga habis. Okey, bila dah cukup satu keliling, kemudian kita slip stitchkan dia. Okey, kalau anda nak besarkan lagi, boleh tukar benang buat seperti tadi. Nak besar mana pun boleh. Kalau nak buat kecil, besar ni dah cukup. Kemudian kita potong benang. Okey, dah jadi. Kalau buat banyak-banyak, boleh kita cantum-cantumkan. Macam-macam boleh kita buat. Okey, kita boleh jadikan alas meja,
sarung bantal cushion, sarung bantal biasa pun boleh. Kemudian nak buat selimut ke, buat apa ke, semua boleh. Kalau macam ni kita buat banyak-banyak, kita cantumkan. Nanti saya akan ajarkan bagaimana cara nak cantumkan square ni. Semoga bermanfaat untuk semua peminat crochet. Jumpa lagi.